Baiklah, video kali ini saya akan ceritakan tentang hantu menumpang motorsikal. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosco. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Baiklah, hari ini saya akan berkongsikan satu cerita tentang hantu yang menumpang motorsikal. Jadi cerita ni berdasarkan cerita kawan ayah saya. Kawan ayah saya yang ketika itu dia sedang memandu pada waktu malam. Cerita ini saya boleh katakan dia ada kaitan dengan cerita hantu yang menumpang kereta kawan saya. Kalau anda belum tengok cerita hantu yang menumpang kereta kawan saya itu, anda boleh tengok link videonya di sini. Sebab cerita ini dia ada kaitan dengan cerita yang saya ingin cerita ini. So, tengok dahulu cerita hantu yang menumpang kereta kawan saya. Jadi kita sambung cerita kita. Cerita ini diceritakan oleh ayah saya tentang kawannya telah diganggu menunggu di kawasan tersebut. Jadi ketika itu kawan ayah saya sedang memandu kereta. Jadi dia memandu seorang diri pada waktu malam. Dia kata sekitar 10 malam. Dan dia lalu di kawasan di tempat kawan saya yang menumpang. Menumpang perempuan yang masuk ke kereta tu. Dia lalu kawasan di situ juga. Ini berdasarkan cerita ayah saya lah. Dia cakap dia lalu kawasan situ. Dan bila saya ingat, itu kawasan tempat kawan saya menumpang perempuan masuk ke dalam keretanya. Dan ketika dia memandu seorang diri malam, di depannya ada satu motorsikal. Motorsikal. Dan di belakang motorsikalnya ada seorang penumpang. Dia duduk menyiring lah. Biasalah kalau perempuan, kalau macam menumpang dia tidak kangkang di motor tu. Dia tidak pakai seluar. Oleh kerana perempuan tersebut dia pakai baju kurung, jadi dia macam dia duduk samping lah, macam sopan. Mungkin kamu tahulah kalau perempuan yang pakai baju kurung naik motorsikal. Jadi perempuan tersebut dia tidak pakai helmet. Dia duduk. Jadi ketika itu kawan ayah saya membontot artinya mengekori dari belakang. Jadi masa dia mengekori, kawan ayah saya ni macam dia pelik lah. Dia cakap, kenapa lah penumpang ni, pemandu motorsikal ni tidak memakaikan helmet kawan dia ni. Dia tumpangkan begitu saja. Dan dia katakan perempuan tersebut pakai baju kurung putih dan rambut dia memang sangat panjang. Jadi guys, saya cerita ni pun saya sudah kembang bulu roma. Jadi dia hanya mengekori motor tersebut. Dan semasa dia mengekori, perempuan yang naik motorsikal tersebut, yang menumpang di belakang motorsikal tersebut, memandang dia yang sedang memandu. Jadi dia pun macam tidak selesa lah. Dan dia dalam hati dia berkata, bahaya ni, perempuan ni menumpang motorsikal tanpa helmet. Kalau dia terjatuh ke apakah, boleh membahayakan keselamatan diri dia. Jadi perempuan tersebut sambil memandang dia memandu. Jadi kalau kamu memandu lah kan, kalau kamu memandu, tidak kira lah kamu memandu di belakang, di depan kamu ada orang naik motor kah, ataupun orang naik Hilux kah, melihat anda memandu, anda mungkin tidak akan rasa selesa. Mungkin anda akan macam rimas lah. Jadi begitulah kawan ayah saya ketika itu, dia macam tidak selesa dilihat. Tapi apa boleh buatlah, dia hanya teruskan pemanduan. Jadi semasa memandu, kawan ayah saya ini dia mengekori saja motor tersebut. Dia mau potong untuk supaya senang jalan lah. Tapi oleh kerana laluan tersebut satu lorong dan laluan tersebut banyak seleko double line, jadi dia tidak mau ambil risiko untuk potong motorsikal tersebut. Jadi dia hanya mengekori dari belakang dan sambil melihat penumpang yang menumpang motorsikal tersebut. Jadi dia tengok penumpang tersebut yang menumpang tu melihat dia. Dia cakap, kan, kenapa lah dia tengok aku ni, dia cakap. Dia timbul sudah rasa tidak selesa lah. Dia cakap dia macam nak horn saja motor tu, suruh berhenti, suruh pakai helmet dahulu, ataupun tumpang apalah taksi ke apa ke. Bahaya, betul bahaya. Bayangkanlah kalau perempuan tersebut terjatuh
terjatuh, dan kemungkinan besar kawan ayah saya tersebut mungkin dia boleh sodor, dia boleh langgar, dan itu membahayakan. Jadi kawan ayah saya ini hanya mengikut, ikut, dan perempuan tersebut dia pandang. Jadi kawan ayah saya pun, perempuan ni kan, apa hal pandang dia ni kan, mengurat ke apa ni? Mungkin juga lah, saya tidak tahu sama ada perempuan yang menumpang tu cantik atau tidak. Mungkin cantik kot, ya, sebab itulah dia macam merasa rimas dan tidak selesa. Jadi sampai satu masa ketika memandu, ada satu stesen minyak. Stesen minyak. Jadi kebetulan kawan ayah saya ni pun isi kereta dia sudah semakin kurang. Jadi dia pun berhentilah dahulu untuk isi minyak. Kebetulan motor tersebut pun sama-sama isi minyak, masuk ke stesen minyak. Jadi kawan ayah saya pun masuk. Jadi mereka hanya bersebelahan stesen pam minyak tu. Motor di sini, kereta kawan ayah saya di sini. Sama-sama lah isi minyak. Jadi mereka pun turunlah sama-sama pergi kaunter untuk bayar. Jadi kawan ayah saya ini tegurlah yang pemandu motosikal tu. Dia cakap, "Boy," dia cakap, "kau ni kan," dia cakap, "menumpang orang naik motor. Kenapa kau nak bagi dia helmet? Bahaya tu," dia cakap. Jadi yang penumpang motor ni macam dia muka pelik lah. Dia cakap, "Tumpang," dia cakap. "Bila saya tumpang orang," dia cakap. Muka kawan ayah saya pun yang what? Dia cakap, jadi kemudian sama-sama kawan ayah saya dan pemandu motorsikal melihat sama-sama ke motorsikal tersebut. Bila lihat, tidak ada orang yang menumpang di motorsikal tersebut. Kawan ayah saya pun yang jadi sepanjang perjalanan apa yang dia lihat? Wah. Dan penumpang motorsikal tersebut pun yang, "Bang," dia cakap, "Bang, kau biar betul bang. Aku tidak ada tumpang siapa-siapa bang. Aku sendiri yang memandu." Dan kawan ayah saya cakap, "Betul," dia cakap. "Saya nampak ada seorang perempuan menumpang duduk di belakang motorsikalmu, berbaju kurung, rambut panjang, tidak pakai helmet." Pemandu motorsikal tersebut menggaruk kepala. Dia cakap, "Aduh bang, kenapa lah kau cerita seram-seram malam ni?" Bukan saja pemandu tu yang takut, kawan ayah saya tu pun gini, semua yang macam yang siapa yang dinampaknya. Dia fikir semula macam mana dia boleh nampak. Jadi sekarang kawan ayah saya, pemandu motorsikal, kedua-duanya ketakutan. Ketakutan guys, berdebar jantung. Siapa yang menumpang, siapa yang dilihat di motorsikal, dan siapa yang menumpang motorsikal. Jadi mereka sama-sama isi minyak dan masih berfikir, adakah pemandu motorsikal tersebut pikirkan kawan ayah saya ini saja takut-takutkan. Dan kawan ayah saya ini pula dia sudah memang takut sebab dia tidak tahu apa yang dia lihat. Jadi selepas isi minyak saja, isi minyak, kedua-dua mereka masing-masing orang baca doa. Dan masih dalam fikiran kawan ayah tersebut, dia katakan siapa yang dia lihat. Dan masa dia memandu tersebut, dia masih ketakutan dan berdebar-debar. Dia takut perempuan yang menumpang motorsikal tu, dia menumpang di kereta dia. Seramnya guys. Jadi apabila saya dengar cerita kawan ayah saya ni, dan saya samakan cerita dengan kawan saya yang menumpang, perempuan yang menumpang kereta kawan saya tersebut, saya rasa benda ini adalah makhluk yang sama. Dia ada kesinambungan cerita. Kisah kawan saya yang menumpang perempuan di kereta, dan kisah kawan ayah saya melihat perempuan yang menumpang di motorsikal. Saya rasa dia adalah entiti yang sama. Dan saya pasti kawasan tersebut memang keras. Jadi berdasarkan kedua-dua cerita ini, saya rasa memang dia ada kaitan. Dan orang yang lalu kawasan tersebut perlu berhati-hati. Jadi dalam arti kata lain, kalau lalu kawasan tersebut, kalau nampak perempuan kah, ada orang menumpang kah, janganlah bagi tumpang. Dan satu, kalau memandu pada waktu malam, baca doa.
Dan kalau boleh jangan tegur benda-benda yang pelik ketika malam. Janganlah kamu memandai-mandai mau tumpang orang, walaupun dia perempuan cantik kah siapakah ya. Jangan memandai-mandai. Kita tidak tahu siapa orang tersebut, lagi-lagi pada waktu malam. Mungkin kalau bukan hantu pun kita takut itu perompak ke apa kan. Di kesimpulannya, berhati-hati ketika memandu pada waktu malam. Baca doa banyak-banyak dan jangan tegur benda yang pelik. Takut benda pelik tersebut menumpang sama kita.